Oh, sedap nak buat ais krim. Oh, makan ais krim. Oh, jadi. Dia je makan ais krim. Puh. Nikmat dia makan ais krim. Memang sedap. Ah, sikit lagi. Alah, sikit lagi. Huh, sedap buah. Sedap ais krim. Tak ada habis. Okay, nak, saya nak cerita sikit. Telah ais krim dia. Takut netizen marah. Cekik. Okey. Ona IG, ona mengadu bermasalah bila nak masuk gear reverse lambat berjalan. Dan saya cek kereta ni. Cek bila masuk D tak ada masalah. Masuk reverse je, masuk reverse kena tunggu enjin betul-betul panas. Betul-betul panas memang baru boleh berjalan. Dia menyetap sekali pak baru berjalan. Lepas tu saya bagi tahu dah ke customer ni memang tak ada munggu lain. Kita cek pun. Dia gearbox ni auto lagi dah. EJ ni engine standard lagi. Dia pakai single cam dengan auto lah. Cuma dia kata kereta dia ni masalah engine leaking satu hal. Owner daripada kajian ni. Steady ya, beh. Kita makan skrin beh sikit ni beh. Kita buat kerja beh. Makan skrin sikit. Tak banyak beh. Terus dah gearbox ni. Owner ni memang steady. Owner ni komplain dia kata kereta dia leaking minyak etel terlalu banyak. Lepas tu gearbox kita test. Mari kita test. Masuk reverse. Kena tunggu yang dia panas, betul-betul panas, dia menyetok sekali baru masuk. Jadi tak ada masalah. Lepas tu kita bagi tahulah. Buka bay tu. Buka bay. Tapi tu yang ni bay dah. Oh okey dia. Kita ayak berapa habis. Oh memang okey. Dia kata, oh steady bay harga bay. Say tu. Gearbox kita kata dia, apa nak tukar gearbox mana? Nak tukar gearbox second hand ataupun recom. Sebab gearbox manual payah nak salah. Ni gearbox auto. Kereta ni pakai auto lagi ni. Lepas tu Ono bagi tahu dia kata nak pakai recall lah. Oh, gearbox nanti sampai esok lah. Gearbox memang out ni. Kita pun gearbox auto kita tak repair sangat. Kita order tunggu lah. Order tu. Recall ataupun tu nak pakai recall ataupun second hand atas kehendak customer. Tu kereta ni dia kata nak pakai out recall lah. Gearbox ni kita tunggu dah. Lepas tu esok sampai gearbox kita pasal. Lagi satu. Bermasalah cahaya iskri kawin ni. Lagi satu masalah. Flyway OC. Flyway OC memang wajib dah tukar. Tapi dia komplain lah. Kereta dia leaky banyak. Oh. Memang leaky banyak. Lepas tu kita cek-cek. Flyway OC bermasalah. Kalau kita tengok flyway OC ni memang kerah dah ni. Tapi memang kalau kita tu gearbox wajib dah tukar flyway OC. Alih-alih nak tukar gearbox. Memang flyway OC memang wajib. Tapi kalau tak tukar gearbox pun. Nak tukar juga sebab bocor dah. Memang leaky nak. Lepas tu. Soha lagi daripada. Atas ni penuh minyak etel ni. Penuh minyak etel atas ni. Berpunca bocor daripada buah cover gasket. Ni tengok buah cover gasket. Buah cover gasket pun kerah. Ya, buah cover gasket, plak C, plak putih, tukar semua. Buat atas tu kita pasal siap dah. Lepas tu, distributor dia pun bocor juga. Distributor ni penuh dengan minyak ni. Bocor, kita tukar oiring. Satu oiring ya. Bermodal ke satu oiring, letak ke, settle. Buat atas ni semua dah settle dah. Tunggu sistem leaky-leaky minyak etel tu settle belakang dah. Kita tunggu gearbox je esok. Kita masuk gearbox esok. Nanti kita akan test drive. Anda kata okey? Okey lah. Situ je. Tu dia masalah. Settle kata. Tunggu gearbox lah esok. Gearbox sampai esok. Tunggu masuk pasal. Test drive. Test lagu mana. We take focus lagu mana. Kereta standard. Tak suruh sing lah. Kereta standard kereta auto. Tak suruh dia terkir-kir sangat lah. Biar dia. Kita nak pergi habis. Oh, ais krim kawan ni. Cair ais krim ni. Kau ais krim. Nak pergi kereta. Nak cek kereta. Nak double cek kereta. Boleh raja. Bekir kita terletak dekat Selangor sahaja. Bosku. Oh.